Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, jadi inilah topik terakhir kita, terakhir saya untuk malam ini. Untuk minggu ni, rutin pedagang penyelenggaraan sistem. Eh, terlebih dahulu, bila kita tengok sistem dagangan, sistem dagangan terbahagi kepada dua. Yang pertama adalah model okey, dan juga teknik dagangan. Model pasaran dan teknik dagangan anda. Eh. Dan bahagian kedua dia adalah untuk model size posisi. Okay. Ini adalah dua benda yang anda nak selenggarakan. Maksudnya anda nak baik pulih. Anda nak anda nak model size posisi. Benda yang anda boleh perbaiki dalam kaedah dagangan anda. Ada dua. Kaedah dagangan bukan hanya teknik Kaedah dagangan termasuklah model size posisi Okey, Untuk kali ini kita akan lihat kepada model dan juga teknik Dalam, dalam nota nanti saya akan letakkan yang penuh Okey, Bila kita melihat kepada membina strategi dagangan Terdapat basically lima langkah Yang pertama adalah masa Pemilihan kaedah dagangan yang sesuai kepada anda Dan sekali lagi kepada masa anda Itu yang pertama jadi lagi tak lagi banyak masa, lagi lower time frame. Lagi tak banyak masa, lagi higher time frame. Ini yang selalu orang dapat terbalik. Tak ada masa, scalping. Habis. Tak dapat. Lagi baru anda trade, lagi besar time frame. Sebabnya lagi lower time frame, lagi banyak noises. Kita pun tahu benda tu. Tapi kenapa bila kita dengar, kita sering dengar. Baru trade, Scalping Cari scalping Cari Apa uh, Cari lower time frame Tak dapat Lagi lower time frame Lagi banyak noises Jadi sepatutnya Kalau anda baru bermula Kalau tanya saya Cat yang sesuai Bagi mereka baru bermula trade Tengok H4 Paling rendah eh, Saya tahu Ini benda ni terbalik Daripada banyak Yang kita dengar di luar Di luar akan sebut Lower time frame Tengok H1 M5, M15 M30 No Kalau anda baru bermula trade Try paling kecil H4 Dia bukannya pasal modal Modal trade micro Kecil kan Jangan lain <laughs> Okay Lagi, lagi tak ada masa Then anda pergi higher time frame. Itu adalah pemilihan time frame. Jadi kalau tanya time frame mana sesuai bagi orang baru trade? H4 ke atas. Teknik dagangan bersesuaian kepada risk tolerance anda. Secara asasnya teknik dagangan terbahagi kepada tiga jenis. Retracement, breakout ataupun contrarian. Retracement dan breakout sesuai kepada market trending contrarian sesuai kepada market sideways. Okey. Jadi kalau anda seorang yang jenis yang uh, nak mengelak selir, risiko tak tak dapat nak ambil risiko banyak, trade market yang trending. Market yang sideways sesuai kepada yang atas, atas dan dia akan apa? Uh, yang naik pasti turun atau sesuai kepada market sideways. Itu lebih tinggi risiko sebab so, anda sedang shortkan benda yang naik itu masalah dia, dia tengah test keluarlah signal in gapping ke apa ke itu masalahnya dia boleh break out eh? jadi itu adalah kepada kesuaian uh, selera risiko anda risk tolerance kepada kaedah trading eh? uh, basically what you want to do is cari set up dagangan mudah nak entry mudah. Pastikan teknik anda menekankan kepada kaedah untuk mengurus. Dan juga kaedah exit paket. Entry dah tahu. Tapi nak exit tak tahu. Itu ha, yang selalu kita dapat soalan kan. Boleh tak nak keluar, nak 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 tipi ke? Nak? Dia tanya orang. Macam mana tu? <laughs> Patutnya any teknik menekankan ya, banyaknya kepada macam mana kita keluar. Kat mana SL, kat mana TP. Lagi haru dia tak ada. Ha, tu, tu tak payah pakai. Simple. Tak ada SL, tak ada TP, jangan pakai. Okay. Jenis pasaran. Ini adalah next step. Eh. Apakah jenis pasaran yang sesuai kepada teknik yang anda pakai So kita sebut tadi kalau retracement dan breakout Dia sesuai kepada trading market Kalau contrarian itu sesuai kepada sideway market Fundamental atau technical Ini adalah debat yang tak akan habis sampai bila-bila Basically dia macam ni Trading is always technical Trading is always technical The best is kalau anda dapat kedua-duanya Memahami apa dia Memahami apakah faktor fundamental Apakah itu sentiment Secara asasnya dalam trading ni ada empat jenis analisa eh? Fundamental Sentiment Technical Dan intermarket Ini empat kaedah analisa yang ada dalam market eh yeah. fundamental basically mencari nilai intrinsik. Ah ha, nilai nilai uh, intrinsik ni boleh uh, masalah dengan menggunakan ni, uh, ni, nilai intrinsik ni adalah lain model pasaran akan punya nilai intrinsik yang berbeza. Lain instrumen akan jatuh di bawah model pasaran yang berbeza. Jadi dia agak kompleks. Tapi kalau anda memahami dia, tak ada masalah. Okay. Sentimen pula memahami perasaan. The mood of the market. Adakah this on ke, this off ke. Uh, ini mood. Teknikal pula, melihat kepada harga. Sejarah pergerakan harga untuk menjangka pergerakan harga ke depan. Okay. Intermarket pula adalah perkaitan, ya. Yeah. Pegakan di antara instrumen dalam pasaran Jadi ada empat okay. uh, Mana satu yang anda guna dalam sistem anda Tak kisah But ini benda dia Memahami fundamental ia penting untuk anda punya keyakinan entry Teknikal lebih ditekankan untuk pengurusan entry Kedua-duanya penting But kalau ada trade technical Ini memberikan kelebihan Dia bersebut pengurusan Kalau fundamental sahaja Kadang-kadang kita akan masukkan Bias kita Atau ha, masa, Bukan kata technical tak ada bias Technical pun ada bias But Fundamental sahaja tak cukup Dia kena ada kemahiran technical Uh, dia tanpa teknikal tak dapat nak entry. Uh, dia keyakinan uh, apa yakin bahawa market nak naik sebab faktor fundamental kat mana nak entry? Kat mana stop loss, kat mana TP? Ah uh, itu technical. Okey. Okay. Jadi itu adalah uh, tapi kat, yang penting adalah benda berikut. Hanya diri anda apa juga sistem yang anda pakai, anda tanya. Kalau news nak berlaku Katalah anda ada NFP contohnya Okay Anda ada set up Sebelum tu dah ada set up Tanya soalan kepada diri anda Nak ent tak entry? Entry Kalau er, anda kata sebelum news Aku tak entry Buat dia berulang Ada news aku tak peduli Buat dia benda Buat berulang Jangan sekali buat lain Sekali buat lain soalnya kita tak akan dapat prestasi sebenar any system kalau kita buat sekejap lain, sekejap lain. Sekejap trade, sekejap tak trade. Itu adalah yang uh, yang penting yang kita masukkan dalam sistem kita. Keempat, mechanical ataupun pertimbangan analisa. Maksudnya macam ni. Anda anda guna EA, AI or whatever ataupun anda entry berdasarkan Uh, apa dia uh, manual sama ada ada sistem ke tak ada sistem ke mana satu ultimately zaman ni you are trying to automate your trade ada banyak tool dia yeah. janji kalau anda tak ada apa-apa tak ada tak nah, uh, tak ada lagi tak ada lagi any tool untuk nak automate your trade satu yang saya boleh kongsikan kepada anda try download benda ni browser ini try try download dia comment start explore dia tanya soalan start explore dia Ta tanya soalan soalan, soalan yang macam kita search biasa tanya dia macam mana nak buat EA untuk trading untuk MT4 MT5 uh, baik, uh, apa uh, senaraikan langkah-langkah yang saya perlu buat untuk saya nak jadikan trading saya otomatik nah, ha, tu benda yang paling simple lah masih jam betul dia akan ambil masa nanti Saya tanya soalan tu. Uh, guide me uh, kepada resources yang ada untuk saya untuk untuk saya nak guna AI untuk nak bina EA. Ha, guna bahasa-bahasa macam tu. Guna bahasa yang kita bercakap. Start start try try untuk automatekan anda punya trade. You can do full mechanical ataupun semi mechanical. Dan yang kelima yang yang anda perlu untuk untuk nak perbaiki ini sistem adalah memahami objektif sistem anda dan anda tahu adakah dia tengah perform ataupun tak perform dengan melihat kepada objektif sampai bila aku nak letak double i <tap> ni tak edit edit lagi double i ni kejap Berapa lama dah benda ni? Ha, tak apa nantilah. <laughs> eh, pastikan anda isi form ni. Apakah dia punya sasaran keuntungan bulanan, drawdown berapa limit, kemungkinan untuk mencecah maksimum drawdown, apa had dia, apa winning percentage sasaran? apakah risk reward dia, apakah peluang tegangan berapa banyak yang wujud, berapa jumlah posisi maksimum yang dipegang pada satu-satu masa. Semua ni letakkan. Kalau tak ada pun posisi maksimum letakkan kepada Equity maksimum yang di uh, diletakkan tiap masa. Kalau anda scalping ini tukar kepada hari, ini tukar kepada minggu dan sini tukar kepada bulan. Kalau ada swing, dia tetapkan minggu, bulan dan tahun. Inilah matrix yang anda kena ada dalam sistem anda. Dan contoh dia macam ni lah. Contoh dia macam ni lah. Sini anda dah buat, dah buat satu dua tau. Sini. Sini dah letakkan satu dua. Ha, kalau untung banyak ni, berapa sasaran uh, berapa limit at least 1-2, at least uh, macam ni tinggi sikit buat, uh, dapatkan parameter sistem anda yang macam ni cut buat dia eh. Dan bahagian kedua dia adalah kepada model size posisi Basically apa yang kita katakan sebelum ni lah Work on your model size posisi Model size posisi ni basically Apa dia uh, Bila anda tengah test out satu sistem Anda akan dapati ya eh, Sistem tu boleh mencapai objektif anda Kalau dia punya expectancy tu berada pada sebab faham kan ekspektansi ni adalah dilahirkan daripada jumlah entry jadi dengan jumlah entry yang lazim dalam sistem anda sekiranya ini adalah sasaran sasaran apa keuntungan anda sistem ni kena maintain certain ekspektansi dengan jumlah R yang kita gunakan jadi kalau dia perform at certain expectancy Inilah jumlah yang dia dapat The moment your system goes down Sama ada anda tak gunakan dia Ataupun anda akan turunkan jumlah uh, Risk anda Ataupun anda tak the, the, the best is anda berhenti pakai dia Jalankan dia dalam demo The moment expectancy dia naik lagi Then anda akan masukkan dan gunakan dalam market balik. So there are period when you stop trading dalam actual market but jalankan sistem anda dalam demo market. Maksudnya bila benda tu tak jadi. Trading ni satu bisnes yang tak yang sepatutnya yang tak fair kepada market tau. Sebab anda boleh pilih bila nak trade, berapa banyak nak trade dan macam mana nak trade. Itu pilihan yang kita ada. Masalahnya kita tak simpan. Susah untuk, senang nak sebut, susah nak buat. Sebabnya kita nak fikir, aku nak recover benda hilang, benda rugi. Itu masalahnya. Benda ni logik dia. Bila dia tak bagi apa kita nak, kita tak kena dia. <Gluluh> Dan kita faham, bila dia tak tengah tak perform, kita kurangkan jumlah. Bila dia perform, kita naikkan jumlah dan semua tu adalah dikira daripada sudut risk yang diambil. Semua ni. So it's not fair for the market. Tapi susah the control is kepada kita. Faham tak? Control everything kepada kita. Sebab so, kita kontrol apa banyak nak entry. Bila nak entry? Apa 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 sistem um, uh, apa nak pakai? Market mana nak masuk? it should be advantage kepada kita yang membuatkan kita kalah sebabnya kita nak balas dendam tu je dia so these are the things that you need to think yang anda kena masukkan ya, dalam the whole preparation anda untuk trade dalam in, dalam financial market right? jadi rasanya itu sahaja untuk sesi saya uh, untuk minggu ini uh, selepas ni kita ada Imran tak siap saya kan Imran sehingga jam 10 uh, dan apa dia uh, saya akan kongsikan nota seperti saya sebut tadi pada esok esok lah saya akan kongsikan nota dalam dropbox dan tunggu uh, apa Kimi ataupun Fifi naikkan dekat dekat website dia jadi itu sahaja untuk daripada saya untuk minggu ni labur sistem dagangkan sistem anda selamat berjumpa minggu terima kasih semua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh